Ketahui bila segmen-segmen kegemaran anda akan ke udara di Radio IKIM. Layari www.ikim.my dan klik di ruang radio. Terdapat juga info-info menarik mengenai personaliti-personaliti Radio IKIM. IKIM, inspirasi, inforia Islam. Semester jadi ikim inspirasi Inforia Islami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat tengah hari kepada anda. Kembali bersama saya Syafiq untuk pertemuan di Aspirasi 10.1. Kita berada di hari ini. Kita nak bawakan lagi rancangan resolusi dan anda boleh sama-sama tonton sekarang di YouTube Ikim Media dan kita nak bersama dalam bulan Mei ini kita ada tetamu kita dari Universiti Malaya. Ha, kita nak tanyalah dengan sahabat-sahabat kita yang ada dekat sana ni yang boleh berkongsi bersama-sama kita apa kajiannya, apa pandangannya dan juga apa pemikiran-pemikiran yang kita boleh bincang-bincangkan untuk caknakan lagi pengetahuan ilmu kita. Okay? Dan untuk itu, kita ada bersama-sama dengan tetamu kita di talian yang berusaha Profesor Madya, Dr. Zul Ilham merupakan pensyarah kanan dari Institut Sains Biologi, Fakulti Sains, Universiti Malaya. Assalamualaikum, Doktor. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuan Syafiq, apa khabar? Baik, seadanya. Ini kali pertama ni saya bertemu dengan Prof. Dr. Zul Ilham Betul eh Ya Tuan Syafiq Salam Asha. kenal Itulah kan Salam ukhwah Katanya pernah juga Bersiaran di Radio Ikim ni? Ya beberapa kali Alhamdulillah Pernahlah dijemput oleh Radio Ikim Hmm Nature uh, Resort mm -hmm. Alhamdulillah Terima kasih Radio Ikim Ah kan tadi memang orang kata dah terbiasa kan dah bersama kita berkolaborasi dengan Dr Ikim ni kan. Namun memujuk kali ni kita nak dapatkan sedikit uh, pandangan dan juga pemerhatian doktor sebab katanya doktor pernah membuat uh, kembara di USA ya eh, doktor. Wow. Jadi kita nak tahu sedikit sebab tajuk kita ni adalah ibrah daripada kembara USA, suatu perkongsian pengalaman dan mungkin doktor boleh maklumkan uh, tentang bagaimana kembara ke USA ni atau ke Amerika Syarikat ni boleh bermula doktor silakan okey uh, bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh kepada tuan syafiq dan para pendengar uh, terima kasih radio ikim uh. kerana sudi menjemput saya pada hari ini jadi segalanya berkenaan dengan kembara ke Amerika Syarikat atau USA ini segalanya bermula apabila saya mendapat berita daripada J William Fulbright Board yang mana alhamdulillah saya telah terpilih sebagai penerima geran biasiswa Fulbright Visiting Scholar setelah melalui proses yang begitu ketat uh, dan persaingan yang sungguh hebat berita daripada uh, keputusan ini juga telah tersebarlah di media masa Universiti Malaya majikan saya pun telah membuat poster rasmi yang khusus berkenaan perkara ini untuk pengetahuan semua program Fulbright ni Uh, ialah diiktiraf sebagai program geran paling berprestij kepada penyelidik seluruh dunia dengan alumni-nya yang mencecah 400,000 orang lebih-lebih lagi apabila sebahagian besar penerima beasiswa ini telah menerima anugerah Nobel dan anugerah Nobel dan juga menjadi pemimpin dunia. Sebenarnya ya Syafiq saya bukanlah sangat-sangat berhasratlah nak ke Amerika Syarikat ni yang memangnya sebuah negara atau lokasi yang menjadi pusat berita-berita fenomena yang pelik-pelik lah di dunia ni kan. Jadi bukanlah saya betul-betul berhasrat tapi uh, tujuan asalnya ialah untuk menimba ilmu dan pengalaman di tempat baru yang belum pernah saya jejaki. Ini kerana saya menamatkan pengajian sarjana muda saya di Universiti Malaya di Malaysia. Kemudian meneruskan sarjana dan doktor falsafah di Universiti Kyoto, Jepun selama tujuh tahun. Tetapi kedua-dua negara ini walaupun Jepun berbeza daripada Malaysia tetapi tidak jauh dari adat ketimuran bermakna saya belum pernah didedahkan kepada dunia barat. Jadi saya ingin buktikan bahawa mereka yang graduasi atau menerima pendidikan awal di timur juga mampu bersaing dengan sesiapa di peringkat antarabangsa. Jadi bila kita untuk untuk beasiswa Fulbright ni bila kita bersaing ada ditemuduga dengan calon berbilang bangsa daripada pelbagai institusi dengan tapisan ketat oleh lembaga penapisan di peringkat Malaysia, ASEAN dan kemudian aa, di Washington di membuktikan bahawa setiap individu itu lah dalam masa yang sama, cuti sabbatical saya juga telah diluluskan Universiti Malaya. Dan yang menariknya, saya juga mendapat ucapan tahniah daripada profesor-profesor senior yang memang terkenal dalam bidang mereka yang juga alumni Fulbright. Yang mana salah, -salah seorang daripada termasuklah ketua pengarah IKIM sendiri yang bahagia Profesor media Dr. Muhammad Azam Muhammad Adil. Uh, tu yang menarik okay. eh demi negeri eh pengalamannya tu dah dapat uh, capai hajatnya hasratnya kita harapkan supaya ini adalah satu langkah-langkah yang terbaik eh dalam membina uh, kejayaan dan boleh berikan lagi sinar yang baik-baik uh, untuk curahan ilmu kepada anak bangsa di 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 uh, institusi pendidikan uh, prof sendiri baik prof uh, prof ada maklumkan tadi kepada kita di mana Uh, Prof juga adalah penerima grant beasiswa Fulbright di New York, eh dan ada yang juga bertanya doktor, uh, bagaimana proses untuk permohonan grant beasiswa ini, Prof? Okey, sebagaimana yang saya sebutkan tadi, uh, saya boleh simpulkanlah, uh, jadi beasiswa ini memberikan kita peluang untuk uh, menimba pengalaman di mana-mana universiti di Amerika Syarikat selama uh, maksimum satu semester. Jadi saya sebut Uh, pengalaman saya ini sebagai sebuah kembara ilmu. Ini ialah kerana proses untuk eh uh, kembara ke Amerika Syarikat ini panjang dan mempunyai pelbagai peringkat dan di setiap peringkat tu banyak perkara yang boleh dipelajari. Sebagaimana yang saya sebutkan tadi, sesi temuduga mempunyai persaingan yang hebat, calon daripada berbilang bangsa, pelbagai institusi, institusi uh, tapisan yang ketat. Jadi ahli panel juga bukan calang-calang terdiri daripada profesor yang ternama, pengarah-pengarah tinggi di Kementerian Pengajian Tinggi, Suruhanjaya Pertukaran Pendidikan Amerika Syarikat dan juga para diplomat. Jadi selain daripada kita boleh meyakinkan uh, ahli panel ini berkenaan dengan uh, kajian yang kita boleh lakukan ini boleh uh, menjadi bermakna dan boleh memberikan uh, sesuatu yang baik kepada komuniti nanti di samping itu kita juga harus uh, mempunyai ciri-ciri uh, di mana kita boleh juga uh, menjadi duta kecil kepada negara kita lah ya yeah, tuan syafiq Okey, ha, ah, kan kalau itu yang dapat menjadi satu perhatian, saya kira memang mungkin akan jadi satu keadaan yang boleh dijadi ikut-ikutan kan, yang boleh kita letakkan satu tempat yang baik kan untuk anak bangsa kita. Pasti juga ramai pelajar-pelajar juga pun tanya juga, eh, Prof kan dah pernah sampai dekat sana, beberapa lama sesekian waktu jadi akan dapat jadi rujukan sumber-sumber lah juga no insyaallah insyaallah insya betul dan kita sudah tahu di bahawa Amerika Syarikat ni luas dan mempunyai banyak universiti dan pusat pendidikan yang terkenal mengapa doktor pilih uh, universiti di sana adakah ia ditentukan oleh pihak Fulbright atau sebaliknya doktor uh, Ya yeah, uh, sebenarnya cadangan asal uh, seperti dalam program Fulbright ni kita boleh pilih uh, universiti mana yang kita ingin uh, menimba pengalaman tapi usaha untuk memilih universiti tu haruslah dijalankan oleh uh, kita sendiri bermakna uh, pihak Fulbright uh, tidak membantu dari segi uh, penempatan kita itu. kita haruslah diterima di universiti yang kita mahu uh, Pergi Jadi dalam uh, kes saya sebenarnya uh, Saya cadangan asal ialah untuk menuntut Dengan seorang profesor yang ternama Profesor John Spangler di Universiti Harvard uh, Namun setelah beberapa sesi Dalam talian ada beberapa kekangan Profesor John Spangler Yang telah menjadi Emeritus Profesor Jadi berkenaan dengan Penempatan di Harvard dan sebagainya Jadi saya pun uh, memilih Ivy League uh, Yang kedua iaitu Cornell University lah. Uh, Cornell University ni ia adalah kerana profesor di sana uh, setelah sesi dalam talian uh, mempunyai persamaan dari segi kajian uh, beliau dengan saya. Jadi profesor Goldfarb telah sudi menerima saya Uh, di sanalah untuk program Fulbright ni Jadi antara sebab utama saya memilih Cornell University dan New York ni Adalah kerana persamaan uh, dalam bidang Di mana ia memboleh memberikan nilai tambah kepada penyelidikan saya lah Iaitu uh, sains biogesim dan juga alam sekitar Di samping itu uh, biasanya universiti di negara barat ni Dia bermula daripada institusi agama lah kan Amerika Syarikat uh, Jadi pilgrims uh, Yang berpindah daripada Eropah Pergi ke Amerika Syarikat menubuhkan Universiti berasaskan agama Tapi yang menariknya Cornell University ni ada satu Universiti yang bukan Berasaskan agama maksudnya Dia, dia Satu-satunya Ivy League yang Tidak uh, berasaskan uh, Agama Kristian dan dia ditubuhkan uh, Untuk uh, Memluas Kembangkan uh, ilmu pengetahuan Okey, baik. Jelas, doktor. Selepas ni kita nak tanya pula, doktor. Kalau dah dah sampai di USA ni kan, doktor di sana, pasti nak tahu juga komuniti di sana. Ada tak jumpa komuniti Islam dekat sana kan? Taman, perumahan, kampung ke kat sana kan? Perkampungan orang Islam ke? Kita nak tahu juga. Nanti doktor akan ceritakan dengan kita, okey? Kita nak berehat seketika, doktor. Dan kita akan kembali selepas ni. Buat anda teruskan kekal bersama IKIM sebab banyak lagi perkongsian selepas ni. Kita berehat seketika, kembali seketika lagi.

Ikim memberi anda lagu-lagu ketuhanan yang mengusik jiwa, ikim inspirasi, Inforia Islami. Manusia, apabila dia meminta kepada manusia, kekadang-kadang orang yang diminta padanya itu merasa tidak senang dan kekadang-kadang mengundang murkanya. Masalahnya. Kenapa kita tidak berfikir kepada Allah yang maha kaya yang tidak pernah memarahi kita akibat permintaan kita. Tetapi aneh bagi Allah, dia murka kepada orang yang tidak meminta-minta padanya. Inilah kasih dan sayang Allah. Hingga Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam telah bersabda, "Man lam yas'alillah yaghdab alaih, sesiapa yang tiada meminta sesuatu dari tuhannya niscaya dia akan murka terhadapnya Setelah melakukan ujian untuk terbang pada tahun 852 Masihi, Ibn Firnas membuat penelitian yang mendalam sebelum melakukan ujian tersebut buat kali kedua iaitu pada tahun 875 Masihi pada usia beliau 65 tahun Ibn Firnas mengundang orang ramai untuk menyaksikan percubaan bersejarah beliau untuk terbang di Jabal Al-Arus di kawasan Rusafa berhampiran dengan Cordoba Penerbangan yang dilakukan itu agak berjaya namun disebabkan tidak mengambil kira cara burung mengepak ketika meluncur turun dan mendarat Beliau telah mengalami kecederaan serius yang menghalangnya daripada melakukan ujian untuk terbang yang seterusnya. Sumbangan besar Ibn Firnas memberikan manfaat besar kepada manusia sejagat. Konsep yang digunakan oleh Ovid Wright dan Wilbur Wright untuk membina kapal terbang berpandukan teori yang diasaskan Ibn Firnas kira-kira seribu tahun sebelum mereka. Ibn Firnas yang diiktiraf sebagai pencipta mesin terbang dan individu pertama dalam sejarah yang melakukan percubaan untuk terbang meninggal dunia pada tahun 887 atau 888 Masihi. Ikuti laman Facebook IKIM FM untuk menonton sesi live segmen-segmen terbaik Radio IKIM. Jika anda terlepas anda masih lagi boleh menonton semula segmen-segmen terbaik Radio Ikim. Like kami di Facebook sekarang. Ikim Inspirasi Inforia Islami. Kembali bersama Ikim Inspirasi Inforia Islami. Saya Syafiq Saleh masih temankan anda untuk Aspirasi 10.1. Dan kita berada di rancangan resolusi bersama-sama kita di talian waktu ini. Masya Allah kita ada yang berusaha Profesor Madia Dr. Zul Ilham merupakan pensyarah kanan Institute Science Biology Fakulti Science University Malaya. Ah kan kalau tengok doktor memang banyak ilham kita dapat ni. <laughs> Sebab doktor pun banyak juga sampai so, ke tempat orang. Dia kalau pergi tempat orang lain kan doktor dia punya mood dia kan. Tengok yeah. macam mana orang bekerja, tengok macam mana masyarakat setempat tu meneruskan rutin kehidupan pun kita dapat sesuatu yang boleh kita ambil pengajaran kan doktor. Betul tu Tuan Syafiq. InsyaAllah, insyaAllah. Jadi doktor kita nak tahu lagi doktor sebab kita difahamkan doktor berada lebih kurang 6 bulan di Amerika Syarikat ni. Adakah doktor sempat berjumpa dan berinteraksi dengan pelajar Malaysia atau warga Malaysia yang menetap di sana? Ada tak jumpa komuniti Islam ke kat sana doktor? Bagaimana? Silakan. Ada Tuan Syafiq. Jadi selalunya sebelum saya memulakan satu... Uh, kembara ilmu ni, saya akan mengadakan sedikit persiapan lah dengan membaca buku-buku uh, berkenaan dengan uh, aspek politik, undang-undang, budaya, kehidupan muslim di tempat yang saya akan pergi tu. Jadi selalunya tempat pertama yang saya akan cari ialah uh, masjid lah. Ia, di mana saya hmm. boleh uh, solat dan juga solat jumaat dan di situ jugalah selalunya menjadi pusat komuniti di mana kita boleh kenal dengan uh, sama ada warga Malaysia ataupun warga muslim hmm. yang lain. Jadi uh, alhamdulillah di University Cornell ni dia ada sebuah pusat yang dinamakan sebagai Office of Spirituality and Meaning Making. Dia tak panggil sebagai Islamic Center tapi dipanggil sebagai pejabat spiritual dan juga pemaknaan hidup. Hmm. Uh, jadi di pusat ni di sebuah bangunan yang dinamakan sebagai Annabel Taylor Hall uh, hmm. ada gereja, ada pusat meditasi untuk Buddha dan Hindu dan juga ha -ha. disediakan tempat untuk masjid. Jadi di sinilah saya dapat ah uh, apabila di, diperkenalkan kepada tempat ni oleh sahabat daripada Indonesia uh, yang saya jumpa di jalanan lah Jadi saya teguh dan kebetulan dia nak ke masjid, jadi kita sama-sama pergi dan telah hmm. di situlah saya sampai dan berkenalan lagi dengan uh, jumpa juga dengan rakyat Malaysia, pegawai Hazana, hmm. Research Institute yang melanjutkan pengajian, pegawai MARDI yang ada melanjutkan pengajian. Jadi kita dapat jumpa lah uh, pelajar-pelajar Malaysia di sana dan kita dapat berkenalan dengan komuniti yang boleh dikatakan besar juga. Jadi di seluruh Amerika Syarikat ni dikatakan lebih kurang 10 juta uh, mm -hmm. rakyat Amerika Syarikat uh, beragama Islam uh, mm -hmm. dan dia tak dapat jumlah yang sebenar ni Tuan Syafiq sebab kerana nah. di dalam, mereka ni tak ada di kad perkenalan. Jadi mereka ada hanya ada lesen memandu kan dan tidak mm -hmm. ditulis uh, agama. Jadi tak dapatlah jumlah statistik yang sebenar tapi dianggarkan uh, berdasarkan uh, yang saya uh, bualkan dengan komuniti sana lebih kurang 10 juta uh, hmm. rakyat uh, Amerika Syarikat yang beragama lah Jadi ah. di setiap uh, selain daripada di New York, saya juga pergi ke negeri-negeri lain di Amerika Syarikat seperti Pennsylvania kan, New Hampshire, hmm. saya juga setiap kali akan mengambil kesempatan untuk singgahlah ke mana-mana masjid yang berdekatan supaya saya dapat hmm. jumpa sama ada kadang-kadang uh, di satu tempat tu tak adalah rakyat Malaysia tapi masih kita ada komuniti muslim yang kita boleh tanyakan bagaimana hmm. uh, hidup mereka di sana cabaran-cabaran yang mereka hadapi budaya uh, yang penting sekali yang Selain daripada Bidang saya ni Science by Jesus ni Saya juga Dan alam sekitar Saya berminat juga uh -huh. Mempelajari Berkenaan dengan uh, Budaya Masyarakat-masyarakat lain Dan bagaimana juga uh, Komuniti Muslim ni uh, Dapat Bersaing Dan juga uh, Hidup dalam Budaya yang berlainan Kan Kerana kita di Malaysia ni Kita lain uh, uh -huh. Kita Biasa Uh, hmm. Hidup dalam masyarakat Islam Tapi ini apabila kita menjadi Komuniti uh, yang minoriti Di sebuah negara yang begitu maju hmm. kan Jadi hmm. itu betul. bagi saya adalah Pengalaman yang betul menarik yang bila saya dengar Kisah-kisah daripada uh, Warga di sana tu Hmm, okey, doktor ada sebut tentang budaya kat sana sebab kita terfikir kan kalau kita ni Asia uh, lain eh, budaya kita dan barat mungkin lain dia punya budaya dia kan. Jadi sebagaimana yang kita tahu, amalan ni hanya akan menjadi budaya sekiranya diamalkan secara konsisten oleh majoriti ahli masyarakat dalam tempoh yang lama. Mungkin doktor boleh kupas lebih lanjut berkenaan dengan pemerhatian doktor sendiri berkenaan dengan budaya itu tadi. Contohnya budaya mereka menentuk ilmu, apabila amalan kerja mereka dan mungkin ada persaingan juga ke berlaku di sana, Doktor? Untuk hmm. yang kita tengok di sana, bagaimana, Doktor? Uh, apa yang saya boleh kongsikan, lah, ya, uh, Tuan Syafiq, uh, dari segi pemerhatian saya dan sepanjang saya satu semester di sana ialah saya dapat lihat uh, bagaimana mereka ni uh, meletakkan ilmu ni di satu tempat yang begitu tinggi. Hmm. Uh, di mana uh, berlakunya penyelidikan dan wacana ilmiah ni adalah sesuatu yang biasa dalam masyarakat Dan apabila berlaku wacana ilmiah ni semua mereka amat menghormati uh, aspek ilmu itu sendiri Di mana mereka meletakkan darjat tu darjat uh, mereka yang hadir tu di tepi Tapi meletakkan ilmu itu di tengah dan kita Uh, akan fokus kepada ilmu yang dibincangkan tu. Jadi apabila uh, dibuat secara begini dan juga belanjawan ada dana yang besar untuk uh, pembangunan ilmu masy maka uh, masyarakat uh, menjadikan ilmu sebagai satu teras uh, dalam kehidupan. Dan ini dapat dilihatlah dari segi sudut politik juga. Apabila berkaitan dengan politik, apabila mereka Uh, memilih uh, mestilah pemimpin yang uh, Juga berilmu Dan mereka di, Kalau di barat ni mereka tak letak Gambar-gambar pemimpin mereka uh, Di dinding atau sebagainya Untuk sebagai uh, Macam untuk dilihat dah secara Besar-besar yang kita banyak lihat Di negara Islam lah tapi di, uh, Jadi Itulah yang saya lihat di samping itu Dari segi budaya kerja mereka Mementingkan disiplin dan masa jadi masa ketepatan masa bagi mereka adalah penting dan haruslah menghasilkan kerja yang berkualiti. Jadi tiada alasan untuk kita melengah-lengahkan perkara terutamanya apabila ia berkaitan dengan ilmu. Universiti juga mempunyai endowment atau dana simpanan sumbangan jutaan ringgit. Jadi uh, tiada masalah di penjanaan dana oleh universiti Kerana mereka, masyarakat mereka Memang meletakkan ilmu itu di peringkat yang tinggi Dan sanggup untuk memberi sumbangan kepada universiti Kalau dalam dunia Islam ni kita panggil sebagai wakaf kan Jadi kita, uh, dana tu bukanlah menjadi satu masalah Untuk uh, ilmu, pengetahuan Dan dari sudut persaingan tu mereka uh, Cuma inilah perkara yang mungkin kurang Uh, baik baiklah ialah di mana mereka ni persaingan mereka tu begitu uh, sengit lah. di mana mereka cuba nak menjadi lebih baik daripada yang lain sehingga kan uh, kadang-kadang ia dilihat uh, kurang uh, uh, kurang apa kita panggil kurang baiklah di antara satu sama satu kumpulan dengan yeah. satu kumpulan yang lain kerana mereka nak mm -hmm. begitu bersaing kurang harmoni ha kita nak cakap mm -hmm. tapi semuanya disebabkan mereka ni nak bersaing untuk jadi yang terbaiklah jadi mm -hmm. apa yang baik kita boleh ambil dan apa yang uh, buruk tu kita boleh jadikan itulah Ibrah lah sebagai pengajaran yeah. lah kepada kita ya eh. uh, jadi itulah yang saya dapat kongsikan sedikitlah di sini rasanya Ah, itu dia kan Jelas ya doktor Cerita dan juga pengalaman Itu mahal tau Bukan semua orang Dapat rasa sedemikian Ada yang cakap Ada tak jumpa makanan-makanan best kat sana Ada sambal belacan juga ke kat sana macam mana <laughs> Memang tak ada tu Syafiq Memang tak ada lah Makanan okey doktor okay. Makanan okey uh, Dari segi makanan Makanan halal ni Kita boleh Mudah Di cafeteria yeah. Di universiti juga Ada disediakan hmm. Cuma hmm. Yalah sama ada uh, Kena kepada Kita punya cita rasa Malaysia uh, yeah. Malaysia ataupun tak lah tapi ada makanan halal disediakan tapi lebih kepada makanan timur tengah lah kebab jadi hmm. macam ada uh, pilaf macam tu lah Oh, kan Alhamdulillah eh. Kita dapat maklumat Gambaran ni pun Orang kata Sebab satu ilmu juga Untuk kita kan Doktor sebab bila Doktor sini dalam bidang sains Melihat daripada Pelbagai sudut angle eh, Doktor Demografiknya eh, Kekuatan Dari sudut, dari sudut komunitinya dan pembinaan ekonominya semuanya yang kita boleh lihat juga di sana. Baik, kita nak berehat sekali lagi doktor dan kita akan kembali lagi selepas ini nak tahu bagaimana pula dari sudut uh, kelestarian alam uh, sekitar yang doktor dapat lihat di sana dan boleh kita belajar sesuatu di Amerika Syarikat apabila dapat kita tinjau-tinjau di sana. Baik doktor, kita berehat seketika jangan ke mana-mana dan untuk anda teruskan kekal bersama IKIM, kita akan kembali selepas ini. Radio IKIM, Radio -ikim. membawa anda kepada anda salah bina terbaik. terbaik. Begitu indah dunia, siapapun kan terkodan. Ya Muhammad, Rasulullah. Iqim memberi anda lagu-lagu nasyid yang mengusik jiwa. Ini akan terjadi. Iqim, inspirasi Inforia Islam. Dan kami kurniakan lagi kepadanya, keluarganya. Dengan sekali ganda ramainya sebagai satu rahmat dari kami dan sebagai satu peringatan bagi orang-orang yang berakal sempurna supaya mereka juga bersikap sabar semasa ditimpa malang surah sad ayat 43 bersama-sama Ustaz Muhammad Abdullah Al Amin membawakan perkongsian ilmu dan panduan kekeluargaan menerusi rancangan Pesona Zahra oh, tak semestinya. Kalau kita berurusan dengan orang mata, jangan kecil hati. Yang bersiaran setiap hari Isnin, jam 10.15 pagi. Keluarga adalah tempat di mana kehidupan dimulai dan cinta yang tidak pernah berakhir. Pesona di Zahra, hanya di IKIM, inspirasi inforia islami. Bila kita sampai ke traffic light, berhenti ke traffic light, jangan biarkan gear lever kita berada di posisi D, stand for drive. Tidak. Mesti berada di N. Ini akan berikan keselamatan. Brake, tarik handbrake, letak gear lever kepada N. Apabila mulakan perjalanan hijau je traffic light, tarik balik kepada D, 3 dan lepas handbrake, mulakan perjalanan. Lepas beberapa saat speedometer naik, tolak saja gear tersebut kepada T. Ini akan memberikan impak yang baik. Jadilah pemandu bijak, kocik selamat, guru selamat, harta selamat. Keselamatan diutamakan. Teruskan bersama IKIM Inspirasi Enforia Islami. Kota Baru 89.8 Kembali bersama Ikim Inspirasi Infora Islami Saya Syafiq masih temankan anda untuk rancangan resolusi Dan anda boleh sama-sama tonton sekarang di YouTube Ikim Media Kita sedang bersama-sama dengan tamu kita Iaitu yang berusaha Profesor Madia Dr. Zul Ilham Merupakan pensyarah kanan Institut Sains Biologi Fakulti Sains Universiti Malaya Dan kita bincang hari ini berkaitan dengan tajuk kita memang kena sesuai dengan pengalaman doktor sendiri Iaitu Ibrah daripada Kembara USA Suatu perkongsian pengalaman Okey, cakap tentang pengalaman ni memang Kita rasa kadang-kadang untuk diri kita je Tapi ada sesuatu yang kita boleh belajar kan doktor Tengok, lihat, rasa Dan semua itu adalah pengalaman yang sangat berharga lebih lagi apabila dapat ambil eh, pengalaman tersebut kita rencah-rencahkannya kembali dan jadikan satu role model kepada kita untuk kita nak perbetulkan apa yang perlu diperbaiki apa yang perlu dipertambahkan lagi kan Doktor? InsyaAllah semoga ada sesuatu yang menarik ni. Okey, dan uh, cakap tentang Doktor berkeimat ataupun kita kata berkembara uh, ke sana. Bagaimana pula dari sudut kelestarian alam sekitar Doktor? Adakah sesuatu kita dapat contohi daripada apa yang Doktor tinjau-tinjau uh, di sana. Silakan. Okay. Uh, jadi kalau kita nak lihatlah Amerika Syarikat ni bukanlah uh, sebuah negara yang menjadi sebutan ataupun contoh rujukanlah dari segi alam sekitar. Walau bagaimanapun, uh, dari segi pematian dan sepanjang saya di sana, saya telah mengambil kesempatan untuk melawat taman-taman uh, negara, national parks di Amerika Syarikat ni. Jadi National Park yang uh, Pemuliharaan Taman Negara Ataupun National Park di Amerika Syarikat ni memang Masya Allah uh, sungguh uh, hebat lah Di mana di seluruh Amerika Syarikat ada 63 National Park Yang rasmi yang contohnya Yosemite, Niagara Falls National Park lah. Sampai itu ada Juga di peringkat negeri mereka juga Ada gazetkan kawasan-kawasan uh, Taman Negara mereka sendiri Lebih daripada 400. Jadi Di tempat-tempat ni kita boleh lihat Uh, kelestarian alam sekitar dia Dan alam semula jadinya Dikekalkan Dan ia uh, Dilindungi oleh undang-undang Dari mana Jika berlaku apa-apa Apa-apa uh, pencerobohan Kepada uh, kawasan tersebut Ia akan uh, Diberikan penalti dan juga Undang-undang uh, akan Memberikan hukuman yang sangat berat kepada mereka yang mencemarkan alam sekitar. Jadi dari situ kita boleh lihat uh, dan kita boleh contohi Amerika Syarikat. Wala Walau bagaimanapun Amerika Syarikat ni teras dia kapitalisme, materialisme di mana mereka suka uh, mempunyai kenderaan yang mempunyai uh, engine yang begitu besar, melepaskan pelepasan Uh, gas uh, Pencemar ke alam sekitar kan Jadi mereka suka Mengumpul barang mengikuti fashion Jadi itu sesuatu yang kita perlu elakkan lah. Materialism Tapi dari segi melindungi uh, Hazanah alam sekitar Yang sedia ada uh, Sebagaimana di New York kita ada Niagara Falls uh, Jadi memang uh, Cantik lah taman negara Niagara Falls ni Governance Island, Hudson River Valley Dan banyak lagi kawasan-kawasan yang telah digazetkan dan sememangnya ianya dilindungi uh, dengan oleh undang-undang dan juga dikuatkuasakan uh, supaya ianya dapat dinikmati oleh semua uh, dan dapat melindungi uh, habitat dan alam sekitar lah Syafiq. Ha, kan itu kalau kita lihat dari sudut pelaksanaan uh, uh, prosedurnya kan keadaannya itu mungkin boleh kita ambil sesuatu yang kita belajar kan doktor dan uh, okey doktor mungkin kita dah sampai di hujung pertemuan ni sebenarnya kita nak tahu apa kesimpulan dan juga apa kata-kata pesanan doktor yang boleh kita lihat daripada awal kita bincang sehinggalah waktu ini doktor sendiri lihat dari sudut akademiknya dari sudut uh, perkembangan ilmu di sana kan doktor dan dari hmm. sudut um, eh, dari sudut apa ni sosio sosialnya di sana doktor bagaimana yang boleh kita gambarkan silakan doktor uh, antara bidang pengajian saya ialah sosio alam sekitar uh, Syafiq disebab itulah saya lihat bukan saja dari segi perlindungan alam sekitar tapi bagaimana juga uh, elemen-elemen sosiologi dalam melindungi alam sekitar sebut saya ingin kongsikan uh, kepada para pendengar surah ar-rum ayat 42 yang bermaksud katakanlah mengembara lah kamu di muka bumi kemudian lihatlah bagaimana kesudahan orang-orang yang telah lalu iaitu orang yang telah dibinasakan kebanyakan mereka adalah orang-orang yang musyrik jadi ayat ni menyarankan kepada kita semua untuk mengembara melihat keajaiban ciptaan Allah ini Walaupun di mana pun. Dan juga lihat pengajaran-pengajaran yang ada. Jadi di sepanjang perjalanan ni saya boleh lihat warisan dan juga peninggalan sejarah dan kisah-kisah yang memberikan kesan uh, kepada hati. Jadi antaranya yang paling penting ialah uh, excellence, uh, kecemerlangan tanpa jiwa. Jadi kita boleh uh, nak memajukan negara kita ni mencari... Teknologi yang baru dan sebagainya Ilmu Tetapi kita tak boleh jadi cemelang Tanpa jiwa Ataupun kita sebutkan sebagai uh, Ilmu yang tidak berasaskan wahyu The absence of God in knowledge kan Jadi dalam ilmu pengetahuan ni bila There is an absence of God Maknanya kecemelangan ni adalah tanpa jiwa The excellence is without soul jadi saya nak sarankan kepada diri saya juga dan kepada pendengar apabila kita mengembara ke tempat lain ataupun kita di tempat kita sendiri dalam menjalankan penyelidikan kita hari ini kita mesti ingat kecemelangan yang kita cari kemajuan yang kita cari ni perlu disusuli dengan jiwa. ilmu ni tak boleh tanpa wahyu. Jadi ia akan menyebabkan uh, negara maju tetapi ada yang terpinggir, ada yang ketinggalan, ada yang masih uh, homeless, tidur di jalanan kan. Jadi tiada makna jika negara ni begitu maju, berteknologi tinggi, uh, disegani ramai, tapi apabila kita berjalan di bandar-bandar kita boleh lihat masih ada yang terpinggir, masih ada yang tidur di taman-taman. Jadi uh, kecemalangan ini perlu disulami dengan jiwa dan juga penghayatan kepada uh, wahyu. Uh, dan yang kita dapat lihat ini di Amerika Syarikat apabila berlaku krisis ekonomi di mana pakar-pakar daripada Ivy League, daripada universiti ternama ini semua, apakah cadangan yang dapat mereka lakukan? Tiada. Kerana tiada jiwa dalam kecemerlangan ini. Jadi untuk menjadi sebuah negara uh, yang cemerlang Negara madani katanya Maka kita haruslah uh, Menjadikan Pencarian ilmu dan memajukan Negara kita ini Disulami dengan uh, Jiwa Di mana kita ada uh, Refleksi dan juga Berasaskan wahyu They should not be absent Of God in knowledge ya, Pada pandangan saya Jadi saya rasa Dengan surah Arum Tadi uh, Allah menyarankan kita untuk melihat alam ciptaannya Dan di samping itu mencari uh, makna di sebalik kembara kita ini Supaya uh, hidup kita ini uh, cemerlang Bukan saja cemerlang Tapi juga bermakna dan memberikan impak positif dan manfaat Kepada uh, manusia yeah. dan juga alam Itulah dia Tuan Syafiq Hmm, kan itu dia eh, doktor kalau terlihat bagaimana rangkuman ini kita faham ya eh, doktor adanya model insalnya jiwa kita minda kita ini sebenarnya perlu diletakkan di tempat yang betul yang tempat yang asasnya yang asalnya kan dalam Islam itu sendiri dan kita ambil intipati di sekeliling kita untuk kita rencahkan kita jadikan satu cetusan yang terbaik dalam kehidupan kita dengan hikmah kita meneroka itu yang utama kan insyaallah insya terima kasih banyak-banyak doktor atas pengkhusian insyaallah ada rezeki dan masa kita akan ketemu lagi untuk siaran kita menerusi rancangan resolusi. Okey, Doktor? Jaga diri baik-baik Terima kasih, ya. Sama Eishaw, jumpa lagi. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Terima wa kasih -ra juga kepada sahabat-sahabat rakan-rakan kita yang terus ikuti Bola Bicara menerusi rancangan resolusi dan terima kasih yang anda pun like, komen, share banyak-banyak ni kan ha, untuk kita dapat lagi manfaat bersama-sama menerusi rancangan resolusi. Okay? Dan teruskan setiap bersama IKIM. Banyak lagi perkongsian selepas ni hanya di IKIM Inspirasi Inforia Islami. Ikuti perkembangan-perkembangan terkini Radio Ikim di Instagram. Anda boleh type ikim.my dan follow. Jangan lupa untuk pasang notifikasi supaya tidak terlepas cerita terbaru Radio Ikim. Ikim, inspirasi, koya islami.